dengan kemasukan orang yang masuk tapi tak keluar-keluar daripada negara kita tiba-tiba dapat ke rakyatan dekat situ. Jadi kat mana lagi orang nak Melayu, orang Melayu nak berkuasa kat sini? Mungkin sekarang ni pemimpin tengah ada kat sini mungkin mereka tengah dalam comfort zone. Kita katakan zone selesa kat sini. Takkanlah sampai benda tu dah berlaku baru dia nak mengamuk macam sekarang ni doang dok bagi naratif hantar budak-budak di sitro-sitro dia si Rafida ni meroyan lah melalak apa semua. Jangan sampai esok kita tengok pemimpin mimpi yang ada sekarang dia yang meroyan dia yang melalak. Sebab apa nak berkuasa kat mana lagi? Ya, kan? Betul. Kita dah tak ada tempat lagi dia orang nak berkuasa kat mana? Masa tu baru nak buat kecoh nak buat bising. Dia akan ha, akan jadi, jadi, macam ni. Rafida dia akan jadi macam ni. Akhirnya tidak ada bangsa Melayu yang akan boleh undi di orang dan di orang pun tidak akan boleh menang di dalam pilihan raya dan di orang akan terempat tanpa kuasa. Terjadi di Pulau Pinang. Sekarang ni terjadi di Pulau Pinang, tempat saya duduk sekarang ini adalah di Pulau Pinang di daerah Timur Laut Pulau Pinang. Bangsa Melayu ada 12% daripada 570,000 lebih penduduk. Sampai bila pun kita tidak akan boleh menang di dalam kawasan Timur Laut sebab apa? Sebab inilah yang terjadi diusir daripada tanah sendiri. Apa yang saya nak bagi tahu di sini kepada Rabida? Dia orang tanya, "Cuba explain, bagi penjelasan kepada dia orang. Dia orang tanya sekarang ni, adakah tidak dapat pampasan sehingga bising macam ni?" Adakah pampasan tak cukup, tak dapat pampasan daripada pemaju yang membuatkan Rafidah dan kawan-kawan bising di media sosial? Sila. Saya jelaskan lagi sekali tentang isu pampasan. Uh, saya jelaskan tentang saya dulu sebelum saya mewakili penduduk-penduduk uh, lain. Saya, kalau kata pampasan ni, macam saya cakap bila dah kena akta pengambilan tanah, kalau macam katalah kita ni sebagai waris dan sebagainya mereka akan letakkan di satu tempat contoh amanah raya ke sebab dia dah kategori harta pusaka Okey. Jadi apa yang berlaku dekat keluarga saya, dia macam orang cakap lah, mungkin dia seorang je yang tak dapat kot. Dia seorang je yang tak cukup kot. Itu sebabnya dia bising. Dia dengan adik-beradik dia pun ramai. Saya nak bagi tahu kat sini kita jangan kita kalau tak pandai kita jangan menonjolkan diri kita yang kurang bijak tu bila dikatakan waris maknanya saya satu keluarga siapa saja yang ada sebagai waris kat situ mestilah sign dan bersetuju untuk mengeluarkan duit pampasan tu okey dia tak ada istilah yang lain dah ambil saya belum ambil apa, -apa. dia tidak ada istilah macam tu dia mesti kena sepakat jadi dekat sini apa yang berlaku dalam keluarga saya, papasan tu kat mana pun pa orang parking sekarang ni, di bahagian pusaka ke apa ke, keluarga kami tidak mengambil ataupun menggunakan satu sen pun. Jadi saya berani kata dekat sini, kalau katalah pihak yang claim macam-macam ni, Ataupun orang yang buat fitnah ni sebenarnya ustaz saya satu saya dapatlah pahala fitnah orang fitnah saya. Satu lagi ustaz sedap je kalau saya nak saman dia orang ni. Kan dia orang cakap saya tak ada duit, saman dia orang pun sedap juga Sekarang kan. Ha. Sebab apa? Duit tu masih ada parking dekat situ dan kalau dia orang nak ambil balik pun silakan. Sebab isu dia bukan berkaitan dengan saya tetapi dengan penduduk Kampung Sungai Baru, tak kisah dia orang nak ambil pampasan ke belum ke. Dia bukan pasal isu pampasan. Dia orang ni dah orang kata paksa rela kena ambil bila jatuh akta pengambilan tanah 1960 tu. Okay, jadi nak tak nak, diorang terpaksa Diorang dipaksa untuk ambil Tetapi apa yang berlaku dekat kami Bila kita dah lawan benda yang paling besar sekali Iaitu status penipuan tentang penipuan Status tanah uh, Rizal Mas di Kampung Sungai Baru ni Semua perkara tu dah jadi tidak relevan Maksudnya, isu pampasan Dah tak jadi isu kat situ Isu diorang dah sign JV Segala apa perjanjian yang dibuat sebelum ni Semuanya telah pun terbatal pada saya sebenarnya siapa yang ambil pampasan tu, diorang ni lebih beruntung lagi Ustaz. Kalau diorang datang bersama-sama dengan kita, orang yang dah ambil pampasan ni, berlawan sekali dengan kita di kampus yang baru ni. Diorang akan dapat uh, pampasan dah lah dah dapat. Lepas tu dapat pula pemilikkan tanah semula dekat situ. Dan kemudian kita boleh fight untuk pampasan teladan lagi dekat situ. Betapa beruntungnya lah sebenarnya kampung orang kampung Sungai Baru. Kita jangan jadi orang kata apa pak turut mengikut je bila kita rasa kita tak tahu apa-apa kita mengikut je. Dia bukan isu pampasan langsung kat sini. Ini isu kami nak pertahankan tanah warisan tanah orang Melayu yang kat mana sekarang ni dah makin lama makin berkurangan makin dihilangkan macam saya kata tadi sepatutnya rizab Melayu kalau nak diambil rizab Melayu perlu menggantikan rizab Melayu tu di tempat lain yang sesuai yang similar sama dengan tempat yang diorang ambil tapi apa yang berlaku dekat sini kalau kita tengok rizab Melayu tu hilang gaib Maksudnya bila dikenakan macam tempat kami ni lah, bila diambil, dibodoh-bodohkan kita, digula-gulakan kita orang Melayu yang kita ni mungkin tak berapa faham sangat tentang akta, tentang undang-undang. Mereka gaibkan kita daripada rizal Melayu. Lepas tu dikatakan kita ni leasehold. Lepas tu dijual kepada orang luar. Itu yang berlakunya rizal Melayu makin berkurangan. Macam mana kalau kata rizal Melayu tu perlu digantikan balik sedangkan sekarang ni yang berlaku makin berkurangan dan makin hilang. Ah, jadi licik lah orang-orang yang buat kerja ni. Macam apa yang berlaku di kampung sungai baru. Mula-mula keluarkan dulu kampung sungai baru daripada Rizab Mas. Lepas tu dijual kepada luar. Ah, tapi dekat sini silap lah bila dibuat dekat sini bila Allah dah hantar bantuan sebab ramai sangat dah berlaku dekat ramai sangat orang kat sini. Maksudnya apa yang berlaku dekat kampung Sungai Baru ni mudah-mudahan asbab untuk membuka mata semua orang di seluruh Malaysia. Dan dekat sini uh, ustaz eh bila kita bincang dengan tim unit forensik kita saya pernah bertanya. Okey macam mana kalau result Melayu ni dah dihilangkan ataupun orang dah buat pembangunan dekat situ penduduk asal dah, dah hilang dah tak ada dah kat situ dah dipindah tempat lain apa semua. Kita tetap boleh fight balik untuk dapatkan balik tanah tu. Ah, hmm. tengok atas atas kita lah. Kita nak suruh robohkan balik pembangunan yang dia dah buat ke apa ke segala tuntutan tu, tu, tu kita boleh buat. So jangan risau kat situ macam kita kat sini orang cakap macam mana bangunan dah roboh apa semua. Siapa pihak yang bertanggungjawab? Dia perlu bangunkan balik. Kenapa dia meluluskan dengan perobohan ni semua? Dan kenapa mereka cuai sangat untuk uh, apa tidak memasukkan kami Kampung Sungai Baru di bawah Rizal Mas? So mereka pihak yang bertanggungjawab yang perlu mengambil semua tanggungjawab apa yang mereka dah buat ni. Ha, jadi kita orang Melayu itu sebabnya saya cakap bila saya buat konten, kalau saya nak cakap minta maaf lah ha, bagian bahagian uh, unit komunikasi kita ni, kementerian komunikasi kita ni, Fahmi Fazil ni You sepatutnya kan orang yang dulu buka main loud kan cakap pasal uh, tempat dia kat demar pantai dan sebagainya apa semua kan Kalau kita tengok eh dekat kerinci pun eh saya nak bagi tahu kat sini Diorang cakap eh okey je orang kerinci Jangan kita cakap ni, kita main cakap apa yang kita nampak je. Cuba tengok balik populasi dekat situ, berapa ramai penduduk asal yang masih kekal lagi dekat situ. Ataupun penduduk asal yang kalau kata daripada 100 orang, mungkin dah tinggal 2-3 kerat je dekat situ. Ah ha, itu bukan yang kata penduduk asal ada dekat situ. Jangan cerita pasal benda tu kalau kita tak dapatkan balik, uh, orang kata apa, kita tak dapat betul-betul detail dekat situ. Sebab berapa ramai ustaz bila berlaku macam ni, ramai yang datang beritahu kat saya, saya ni uh, dulu duduk dekat sikit-sikit tempat Saya duduk dekat jelati. Itulah yang berlaku dekat kami di Kerinci Ramai sangat yang bercakap macam tu Ustaz Dan So kita cakap sekarang orang Melayu dah kena bangkit Kita kena fight benda ni kita sekali kekurangan ilmu je. Itu yang saya nak tegur ni. Kepada uh, Fahmi Fazil dah dapat Datuk. Dah pun kan Datuk, bayangkan peranan Datuk dekat sini. Okay, Datuk kan orang Melayu. Datuk kan nak pertahankan orang Melayu. Sebab Sepatutnya Datuk kena faham dekat situ. Bila kita educate orang dengan konten-konten kita yang bukan merapu macam sitro-sitro yang kat luar sana buat, cakap tanpa fakta, cakap merapu, memeningkan kepala otak orang semua, Datuk biarkan. Tapi bila kita educate orang, Datuk turunkan konten kita. Aa, apa nak jadi dengan Malaysia ni? Itu sebabnya orang Malaysia ni makin lama makin tak tahu apa-apa, tak pandai. Eh, kalau kita tak bersama dengan Rafida ni apa perjuangan dia? Apa benda yang kita apa yang kita tahu tentang benda ni? Sebab orang tak tahu itu sebabnya dia orang tak boleh nak bangkit. Tapi sekarang ni orang Melayu ni satu je saya cakap. Orang Melayu ni dia ada satu semangat. Kan walaupun kita ni katalah mungkin uh, bukan kita kata kita tak educate, kita bukannya tak pandai ke apa ke. Tapi kita didiamkan dengan hak kita, kita kurang disedarkan dengan Uh, kesedaran hak kita tapi satu orang Melayu ni dia ada satu semangat. Ha, uh, itu yang kadang-kadang saya fikir kan. Kadang-kadang undang-undang ni kalau dah tak tak diguna pakai untuk kita ni, rakyat marhai, rakyat biasa ni kalau tak diguna pakai hati-hatilah sebab semangat Melayu ni dia lain macam sikit. Ha, uh, nanti kan bila cakap macam ni, eh awak ni masuk ke? Eh awak ni cuba ni tidak. Kita kena duduk dalam dunia nyata, jangan duduk dalam dunia fantasi. Sebab itulah yang berlaku pada sejarah-sejarah yang lepas. Kita jangan lupa apa yang berlaku pada 13 Mei, Temanggan 46 Itu banyak yang berlaku di Kampung Baru. Jadi tak mustahil lah kita pun tak tahu Allah a'lam Ustaz kita pun tak naklah benda-benda macam tu sebab apa itu kita tahu satu peristiwa bersejarah yang berdarah yang berlaku pun di Kampung Baru. Banyak sangat peristiwa-peristiwa bersejarah berlaku di sini. Jadi adakah peristiwa yang sama ataupun seumpamanya akan berlaku ataupun bermula balik di sini? Aa, di kampung Sungai Baru Allah Alam. Jadi kita tak nak sampai tahap macam tu. Jadi itu saya minta pihak-pihak yang berwajib, pihak-pihak yang berkuasa ni jangan mematikan orang. Sebab saya tengok eh bila saya keluarkan konten bila kita bagi, bagi tahu benda yang sebenar, perkara yang hak, perkara yang sebenar, mereka sama ada menjatuhkan konten kita ataupun macam ustaz cakap aa, dia akan mula mengganggu pada live kita dan sebagainya. Dan aa, sekarang ni konten-konten saya pun bila saya nak up kan mesti kena tunggu untuk diorang punya review. Ah, ha, setiap kali konten kita kita nak keluarkan mesti dah tunggu review dia dulu. Lepas tu kita banyak kali lah nak kena appeal kat situ. Tu saya cakap takut sangat ke orang Malaysia ni, rakyat Malaysia sedar apa yang tengah berlaku. Risau sangat ke bila orang Malaysia ni dah mula sedar, dah mula faham, dah tahu hak mereka, mereka ni akan bangkit, risau ke? Memang kena risaulah Ustaz. Kan? Sampai bila nak boleh dengan kita Ustaz? Betul tak? Kan? Betul, ha, kita betul. Kita pun tak nak jadi sebab apa yang berlaku dekat Palestin ni Ustaz sepatutnya kita jadikan satu uh, satu pengajaran. Ha, satu orang kata apa, satu semangat, satu motivasi kita tak nak sampai jadi macam saudara kita kat sana. Mungkin ada beberapa perkara yang mereka terlepas pandang benda ni sampai jadi macam tu dekat tanah mereka. Jadi kalau orang Malaysia dah mula sedar, kita jangan sampai jadi macam tu. Sebab kita dekat sini tu saya cakap yang yang bersolidariti untuk Palestin sepatutnya lebih faham sejarah Palestin. Kan? Jangan bila kita cakap, kita dekat kampung sungai baru ni dah macam Little Gaza. Ada juga orang yang hentam saya, Ustaz. Jangan nak samakan dengan Palestin dan sebagainya sebelum, -sebelum ni lah pada tahun lepas. Dia hantarlah sitro-sitro dia yang cuba mengelirukan aa, masyarakat ni. Tetapi itulah yang berlaku di Palestin. Bila kita sebagai tuan rumah, kita yang sepatutnya menjadi tuan tanah, tapi bila kita bagi satu hak istimewa kepada aa, pendatang ni ataupun tetamu lah bahasa sopan ni kita bagi hak aa, istimewa kepada tetamu Kenapa pula hak istimewa tu dia nak bagi balik dekat kita? Dekat orang Melayu ni sedangkan kita tuan tanah. Kita ni yang tuan rumah. Kita ketuanan Melayu dekat sini. Kita tak perlukan hak istimewa tu sebab kita tuan rumah. Macam mana pula kita ajak tetamu datang? Eh, you pun kena dapat hak istimewa. Tak, ini rumah kita. Kita tuan tanah. Kamu yang dapat hak istimewa. Kamu kena sedar dekat situ. Ha, jadi sepatutnya appreciate dekat situ. Tapi apa yang berlaku kita tengok kat saudara kita dekat Palestin, sebab kita baik orang-orang apa kata orang Islam ni baik kita ni welcome orang kan bagi orang tak nak bagi orang rasa ni kita rasa dan sebagainya bila dia orang dah dapat jehak dekat situ dia mula besar kepala kat situ bila dia dapat ha dekat situ dia dah mula rasa macam dia tuan rumah dia pula nak kontrol balik kita sebagai tuan rumah kita yang kita pula orang Melayu tuan tanah tuan rumah ni senyap je tak boleh buat apa, -apa. jadi sampai bila macam tu Melayu nak macam tu saya rasa dah, cukuplah cukup lah Ustaz. Pada saya dah cukup dah tempo kita ni nak tengok. Kita ni nak duduk syok-syok tengok makan popcorn kan. Tengok apa yang tengah berlaku. Dah sampai masanya orang Melayu bangkit. Bangkit kalau hari ni lah kami ni di kampung Sungai Baru dah diganggu macam ni. Kan kalau kita tengok sejarah Palestin dan sekarang ni apa yang tengah berlaku. Diorang nak raya pun tak senang. Diorang tengah menyambut Ramadan pun diorang tak senang dekat sana. Apa yang berlaku dekat diorang. Itu pra dekat Malaysia ni dekat kampung Sungai Baru ni dia orang dah buat macam ni dengan ni akan belief tadi tu. Ha dah dah bagi dah kacau dah kacau bilau dah di kampung Sungai Baru. Yang tak berada kat tempat ni mungkin tak nampak tak perasan kat situ. Tapi takkanlah sampai nak berlaku dekat semua tempat dah huru hara nak berlaku kat semua tempat baru kita semua nak bangkit. Macam sebelum ni ada yang komen, eh jangan cerita kampung Sungai Baru macam kita Gaza macam Palestin bukan kena bom. Eh siapa yang komen tu kalau dah kena bom you pun selamat lagi tau. Kamu pun jangan-jangan dah dibalut, dah dimasukkan ke dalam dia lahat tu. Ayuh. Ha, so jangan cerita pasal kita ni belum kena bom ke apa. Kita nak bantra sebelum sampai kita tahap sampai jadi macam tu lah sebenarnya. Ha, kita janganlah cakap tu semua orang-orang main cakap je. Kan? Jangan sampai kita nak sampai kena dekat tempat kita semua. Kalau dah kena semua Ustaz, tak tahulah Ustaz kita nak buat live ni pun menyorok-nyorok pun Ustaz. Menyorok pun dekat building yang dah pecah-pecah pun. Sekarang ni pun. Itu pun kalau ada line lagi Ustaz. <laughs>